JLC ditagih tambah baik Zu Kemaman. Syarikat berkaitan kerajaan JLC di Terengganu diharap dapat membantu memajukan Zu Kemaman dengan menambah haiwan yang berpotensi menjadi daya tarikan untuk meningkatkan jumlah pengunjung. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Negeri, Dato' Razali Idris berkata, pihak zoo telah diminta mengenal pasti haiwan yang dipinati oleh pelbagai lapisan masyarakat, terutamanya kanak-kanak, belia dan pelajar-pelajar. Saya sangat mengharapkan supaya keseluruh JLC dalam negeri Terengganu ini memberi bantuan ataupun memberi sumbangan kepada zoo Kijar, yang mana cadangan kita adalah untuk mereka memberi sumbangan dengan pembelian binatang-binatang yang masih lagi tak ada di Zoo Kemaman. Kita mempunyai hutan hujan yang sangat cantik, rainforest yang sangat cantik. Di samping orang dapat melihat binatang, mereka juga boleh melihat binatang yang jarang, yang tak ada di tempat lain, iaitu dipanggil klik-klik kunang-kunang, yang mana ini perlu naik boat santai river cruise. Kita ada juga servis tu, jadi banyak banyak servis selain daripada binatang di Zoo Kijal ni. Beliau berkata demikian ketika ditemui pihak media dalam memulakan lawatan kerjanya ke setiap daerah di negeri ini di Taman Rekreasi dan Zoo Kemaman. Dalam pada itu katanya, mengenai banjir luar jangka yang berlaku pada tahun lalu, perkara itu dianggap sebagai perkara yang jarang berlaku. Dan persediaan yang dibuat oleh Majlis Perbandaran Kemaman ini dengan saliran yang apa yang kita lihat tadi itu agak sophisticated dan persediaan yang kukuh lah untuk mengatasi ataupun mengatasi masalah apabila berlakunya banjir. Dan dia dah bersedia, tapi kalau malapetaka ni kita tak boleh nak menjangka lah malapetaka ni kadang-kadang tu banjir di luar kawalan kita. Dan walau bagaimanapun, secara keseluruhannya saya amat positif dengan apa yang ditunjukkan oleh Majlis Kebangsaan Kemaman, dan ada beberapa perkara, beberapa infra yang perlu kita angkat untuk peruntukan ataupun bajet daripada pusat. Dan di situ saya akan bawa sendiri jumpa dengan Menteri Pelancongan, insya-Allah dalam masa terdekat kita akan ada mesyuarat dengan beliau.